selepas ni. Okay, so firstly, let me record this video first. Okay, and semua boleh dengar suara saya kan? Boleh ada, boleh. Okay. Mana pergi saya punya ni? Kejap saya nak share screen. Okay. Terbintang. Okay, slide saya nampak? Nampak. Alright, so we can start. Semalam kita stop sampai example 4 ni kan. This is another type of question yang boleh ditanya. Other than dia bagi contoh macam ni, kita boleh juga dapat soalan dia bagi macam ni. Ini maksudnya dia dah bagi parameter. Kalau yang soalan sebelum ni, dia bagi circuit, dia suruh kita cari parameter. Okay, so sekarang ni parameter dia dah bagi. Cuma usually sama ada dia minta kita kira V ataupun I lah. Itu je beza soalannya. Jadi sekejap Kenapa? Okay. Ada assistant hari ni. Okay. So, exercise 2 ni, if you can see, it's almost similar to the previous example. Cuma ni exercise lah. Jadi, kita buat contoh soalan ni, exercise 2 ni, memandangkan semalam pun masa buat example 4 tu kita laju-laju kan. Jadi, saya tunjuk lagi sekali. Jenis soalan macam ni macam mana nak selesaikan. Alright. So right now pun masih sama. Diberi Z11, Z12, Z21 and Z22. Okay. So step dia adalah first kali you memang kena tahu dua equation untuk Z parameter tu lah, which is V1 equals to Z11 I1 plus with Z12 I2, and another one is V2 equals to Z21 I1 plus Z22 I2. Okay, dua original equations for Z parameter. Okay, so setuju ke? Aku tak sihat. Okay, so what we can do next is sama macam kita buat semalam lah, masukkan dalam parameter whatever information yang kita dah ada, which is V1 equals to, saya sambung kat sini so V1 sama dengan Z11 is 6 6I1 minus J4I2, and V2 equals to minus J4I1 plus I2. Okay, ini equation yang kita dapat. Cuma bila kita nak selesaikan simultaneous equation, which is unknown kita cuma perlu ada dua. Sekarang ni unknown kita ada 4, which is I1, I2, V1 and V2. So we have to find equation untuk V1 and V2 as well. For this case, you tengok sebelah-sebelah lah satu-satu. Okay, for example, V1. V1 is over here. The polarity plus minus atas bawah, right before kita punya network yang kat dalam ni.
Okay, so macam mana nak terbitkan equations untuk V1? You can use KVL. Okay, Kirchhoff voltage law. So di situ kita boleh terbitkan yang mana dia 2 angle 30 plus 2I1 plus V1 kan, sama dengan kosong. Okay, total voltage around one closed loop is equals to 0. So daripada sini we can rearrange. We can get V1 equals to negative 2 angle 30 minus 2I1. So this is V1. Then you substitute masuklah dalam the first equation tadi. So negative 2 angle 30 minus 2I1 equals to 6I1 minus J4 I2. Simplify equations. Negative 2 angle 30. 6 tambah dengan 2. 1 ni bawa ke sebelah kanan. So 8I1 minus J4 I2. So you dapat satu sebutan with two unknown. Okay. What about V2? V2 pun kena ganti juga. Tapi kalau you tengok kat V2 ni, dia just ada one short circuit je. So di sini membawa maksud V2 sama dengan 0 volt. So terus dia tulis 0 equals to negative J4 I1 plus 8 I2. Okay. Sorry, saya macam ada salah ni. Okay, kat sini. KVL saya silap ni. Ada negatif kan kat sini. Negatif. Sebab kita start di sini. Negatif 2 angle 30 tambah dengan 2I1 tambah V1. So V1 sama dengan ini positif lah. Okay. And positif So pada ini. So 2 angle 30 je. Ini equation pertama, ini equation kedua. So you have two unknown, two simultaneous equations. You can solve lah. Yang ni you nak pakai yang delta, cari delta boleh. Ataupun you nak buat substitution pun boleh. Let's say we do the substitution. Kita guna equation number 2. J4 I1 equals to 8 I2. So I1 equals to 8 over J4 I2. Ini berapa? Tekan calculator. 8 divide with 4. You got negative J2 I2. Okay. So substitute masuk dalam equation yang pertama. 2 angle 30 sama dengan 8. I1 is negative J2 I2 minus J4 I2. So kat sini you dapat minus J16 I2 minus J4 I2. So X minus J20 I2. So finally you boleh dapat I2 sama dengan 2 angle 30 divide with minus J20. 2 angle 30 divide with negative I. So you akan dapat I2 sama dengan 0.1 angle 120 ampere. Masukkan dalam equation ketiga, I1 sama dengan negatif J2 I2. So I2 darab dengan negatif I. You dapat I1 sama dengan 0.2 angle 30. Okay, so unit yang saya kira ni adalah ampere. Dalam jawapan dia letak dalam milliampere. So up to you, you nak guna ampere atau milliampere. Tapi dia punya unit tu cuma berlaku perubahan pada sebutan depan sahaja. Sebutan magnitude sahaja. Fasa dia memang tak ada berubah kepada milliampere. Okay, fasa dia memang masih 360 darjah regardless of it is in milli or not. So, untuk exercise 2 ni boleh faham? Ada soalan exercise 2?
Kelas? Ada, okey. Soalan? Okay. Alright. So kalau okay, boleh try buat exercise 3 nanti. Jawapan pun dah ada. Yang ni soalan lebih kurang sama, diberi Z juga. Beza dia punya connection depan dan belakang sahaja yang berubah. So bila berubah, sebutan V1 dan V2 pun berubah. And itu memerlukan you punya understanding of the what do you call laws, theorem, analysis technique. Itu perlu pemahaman lah in order for you to answer the question and properly choose the method, the correct method. Bukan kata hanya method tertentu boleh pakai. Boleh je nak pakai mana-mana yang you prefer. Cuma dia ada time bila kita salah pilih teknik tu, dia jadi jalan kerjanya jadi lagi rumit or more complicated lah. Macam tu. Okay. Okay. So boleh try buat yang ni. Ya, okay. Nak balik bawah. Banyak. Nak balik kat gua. Nak balik. Sekejap Iklan sekejap. Balik kat gua. One. Sorry, iklan. My son suddenly tak sihat pula petang ni. Tadi okey je. Alright, admittance parameter. Ini lagi satu you kena fokus juga. This parameter. So admittance parameter ataupun kita sebut sebagai Y parameter lah. Okay. So for this parameter, important equations, main equation you kena tahu adalah dua ni lah. So dia sebenarnya terbalik daripada Z parameter. It's a reciprocal of Z parameter. Jadinya sebenarnya kalau you tengok sini, you boleh nampak lah. Dia sebenarnya benda yang sama, susunan dia, beza dia kat sini instead of I dia jadi V. Instead of V, masa Z parameter tu dia jadi I. Dekat sini pula instead of I dia jadi V. Itu saja. Okay. Jadi untuk dapatkan parameter ni Y11, Y12, Y21 and Y22, untuk dapatkan dia punya parameter keempat-empat parameter ni, this is what we can do basically, meaning that for Y11 and Y21, caranya adalah kita input port of current source, output port kita short circuit. Kenapa? Sebab bila output port kita short circuit, kita nak dia V2 sama dengan kosong. So bila bahagian V2 kosong, ini akan dapat kosong, ini pun dapat kosong. Jadi yang tinggal cuma this first equation sahaja. So that's why you boleh kira Y11 sama dengan I1 over V1 and Y21 equals to I2 over V1. Okay. Dan untuk pengiraan Y12 and Y22, okay, this is how you can do it. Dia punya circuit, input port, short circuit, output port, current source. Untuk short circuit ni sebab kita nak V1 tu sama dengan kosong.
Okay, so bila V1 kosong, equation you sekarang yang depan ni pula yang akan cancel out, leaving only Y12 equals to I1 over V2 and Y22 equals to, I2 over V2. Itu macam mana kita boleh dapat equation yang 1, 2, 3, 4 ni lah. Sebenarnya daripada original equations ni juga. Okay. Alright. So that is the reason lah kenapa kita buat Y parameter ni, sebab impedance parameter may not exist for two-port networks. That's why kita perlukan alternative parameters. Okay, same goes to other parameters jugalah, yang mana yang kita tak boleh represent it in Z ke kita guna Y, kalau tak boleh pakai Y kita guna H, macam tu lah. That's why dia ada banyak representation of parameters tu. Okay, so this is the definition untuk setiap terms Y11, Y12, Y21 and Y22. Don't worry, jangan hafal. Tak ada soalan keluar tanya Y11 tu apa, tapi equations dia kena tahu. Okay, so ini adalah cara untuk cari Y11, Y21, Y12 and Y22. Macam saya bagi tahu tadilah, input port kena buat macam mana. Ini untuk methods by definition. By definition tu maksudnya based on dia punya equation asal 2 tu, kita kena short bahagian output port untuk cari Y11 and Y21 sebab kita nak hilangkan V2. Macam tu lah, itu by definition. Okay. So, sama juga macam Z parameter. When the two port is linear and has no dependent source, and dia punya Y12 sama dengan Y21, kita panggil circuit tu reciprocal. Okay, and reciprocal circuit, kita boleh represent dia dalam sama ada bentuk macam ni ataupun macam ni. Depends lah, kalau dia reciprocal, yang mana Y11 Y12 sama dengan Y21, kita boleh guna yang ni. Ataupun kalau bukan reciprocal, kita guna these equations lah. Alright? Okay. So kalau you perasan kan, ini ada dependent source kan. Sebenarnya, regardless lah, tak kisah parameter jenis apa, macam contoh Z tadi pun, ada je soalan yang dia letak dependent source dalam dia. Okay, possible untuk ditanya. Tapi sebab dalam final tak cover, so saya tak letaklah example. Saya tak nak peningkan you. So I just give examples yang lebih straightforward and cover in the final lah, semestinya. Okay, so kita tengok example 5. Okay, dibagi circuit network kita macam ni, and then disuruh cari Y parameters. Okay. So, kalau by definition, you buat macam kita buat semalam lah. Untuk cari Y11 and Y21, apa nak kena buat? Input port sambung current source, output port sambung mana? Output port short circuit, sebab kita nak V2 dia kosong. Okay, this is V1, ini I1. And plus minus over here is V1. Okay, and current over here is I2. Right? So, daripada sini baru kita cari connection dia. So, start one by one. Y11 equals to I1 over V1. So, daripada sini, sama juga macam case impedance sebelum ni, I tu kita kekalkan ya. Kita cari V dalam sebutan I. Sama juga case Y ni. Cuma kalau Z hari tu dia kat atas yang V dia. Sekarang ni V dia kat bawah. So V1, where is V1? Okay, voltage across here. So how to calculate V1 in terms of I1? Kita kena cari R total dia lah. R total darab dengan I1, dapatlah V1. Right. So how to find I total? You parallel dan serieskan yang mana berkaitan lah. Contoh, the first one, kita start daripada yang paling jauh. 8 ohms ni, it's parallel with a short wire. So basically, we can ignore 8 ohm. Yang ada cuma 2 dan 4 in parallel, right? So 2 dan 4 parallel. Lepas tu darab dengan I1. That is the V1.
So I1 you can cancel out, yang tinggal cuma 2 parallel dengan 4, tapi dia 1 per. Okay. That's why you boleh dapat equation ni 0.75 unit dia Siemens. Okay. Terus straight away dapat. Seterusnya untuk Y21, okay, I2 pula bahagi dengan V1. So sekarang ni kita kena cari I2 dalam sebutan I1 dan V1 dalam sebutan I1. So V1 ni you boleh ambil terus yang bawah ni. 2 parallel 4 I1. So sekarang ni kita nak I2 in terms of I1 so that we can cancel out I1. So I2 kat mana? Sini. I1 kat mana? Sini. So what we can do is, macam ni, bila dia parallel dengan short wire, 8 ni boleh ignore kan? Bila 8 ni ignore, this is I2, betul? So kalau you tengok kat sini, daripada I1 ni boleh split dua. I1A dan I1B. Okay? So, macam mana saya nak kira I1A? I can use current divider lah. 8 ni dah tak ada. We can ignore sebab dia parallel with the short wire. So, to calculate I1A, I use resistor on the other branch, which is 4. Divide with 4 plus 2 times with I1. Okay. So, 4/6 I1. Ini I1A. Tapi saya tak nak I1A. Saya nak I2. What's the connection between I1A and I2? It's the opposite polarity kan. I2 equals to negative. Sorry. Alamak. I2 equals to negative I1A. So it's actually negative 4/6 I1. Okay. Masuk dalam ni, negative 4/6 I1. Yang ni, you boleh dapat nombor jugalah sebab I1 ni cancel out. So, negative 4/6, okay, divide with 2 parallel with 4. 2 parallel with 4 tu, kalau tak silap saya dapat 1.333, okay. So, negative 2/3 divide with answer, you akan dapat negative 0.5 Siemens. You punya jawapan untuk Y21 is negative 0.5. Okay. Ada soalan untuk yang ni? Any question for this one? Tak ada? Okay, madam. Okay. So, let me continue. Untuk cari Y12 and Y22. Macam mana nak buat? Depan kita short, belakang pula kita sambung dengan current source. Okay, so circuit kita sekarang jadi macam ni. 2, 4, 8. Dan sini I2. Voltage across is V2. V1 right now is 0. And this is I1. Okay. So, pergi pada definition equations kita. Untuk case ni, saya selalunya akan cari Y22 dulu. Sebab sebutan Y22 yang bawah tu, V2 dia tu akan saya gunakan untuk cari Y12. That's why saya akan cari Y22 dulu. Y22 is I2/V2. Macam biasa, current kita kekalkan. Kita cuma cari V2 lah. V2 dalam sebutan I2. Macam mana nak cari V2 dalam sebutan I2? Basically, you cari R total dari sini lah kan. From the left side ni, berapa dia punya R total. So, R total darab dengan I2, dapatlah V2. Okay, macam mana nak kira? So, since this is a short wire, which is parallel to 4, 4 ni kita boleh ignore lah. Okay, umpama tak ada resistor dekat situ. Yang ada cuma 2 parallel dengan 8. Darab dengan I2, terus dapat V2. Okay, so daripada sini, you tekan je calculator. I2 can be cancel out. So 2 parallel dengan 8 dapat 1.6. And you
Dia kena 1 per lah, reciprocal kan dia kan. So dapat 0.625 Siemens. Okay, ini jawapan untuk Y22. Seterusnya Y12. Okay, I1 divide with V2. So V2 sekarang ni saya ambil terus value yang bawah ni. 2 parallel 8 darab I2. So sekarang ni I need I1 in terms of, I need I2 in terms of I1. So I1 is here, I2 is here. Kalau ikutkan daripada connection circuit kita boleh ignore 4. So current I1 sebenarnya juga yang lalu dekat 2 ohm ni. Okay. Tapi bila kita nak buat current division rule, okay, CDR, current kita daripada I2 akan split 2 di sini. Ikut arah sini, dipecah 2 macam ni. So sini katakan kita label I2A dan sini I2B. Kita nak I2A ni. So I2A equals to 8, 8 divide with 8 plus 2 times with I2 lah. 8 over 10 I2. This is I2A, but I don't want I2A, I want I1. I1 ni adalah negative polarity I2A kan. So I1 equals to negative I2A. Negative 8 over 10 I2 lah. Okay, so masukkan dalam ni negatif 8 per 10 I2. I2 ni boleh cancel out. So nanti you boleh dapat nombor juga. Okay, negatif 8 per 10 bahagi dengan 2 parallel dengan 8, you akan dapat negatif 0.5 Siemens. So your final Y adalah 0.75, negatif 0.5, negatif 0.5 dan 0.625 unit semua Siemens. Okay, ini cara untuk cari by definition. Boleh by definition. Kalau you perasan kaedah dia almost similar to kita cari Z. Okay, bila by definition ni kita cari yang V sahaja. I tu kita kekalkan V, cari V dalam sebutan I, then we can cancel out the I. Alright. Untuk example 5 ni juga, saya akan gunakan untuk selesaikan guna kaedah lain. Okay, kita ada metod kedua yang kita boleh implement. Kalau Z parameter kita pakai mesh analysis, Y parameter kita boleh pakai nodal analysis. Okay, kita boleh pakai nodal analysis. Okay, contoh dekat example ke-6 ni. Okay, tapi saya tak nak guna sebutan GA, GB, GC. Saya nak guna sebutan sama macam example 5. Which is 2, 4 dan 8. Okay, katakan kita punya circuit macam tu. Saya lukis balik lah. Okay. Kita ada 2, 4 dan 8. Okay, ini diberi. So what do we have to do untuk selesaikan guna kaedah nodal analysis? Sama je. First kali kita akan label node lah. Sini V1, ini voltage lah V1. Ataupun dia tak nak letak pun tak apa. Sebab kita tahu sini memang V1 and sini V2. So here will be also V2, right? And then here is I1, here is I2. Okay, so label ni up to you. You nak letak boleh, tak nak letak pun boleh. So what you have to do right now is you label lah yang lain-lain ni. I2, katakan sini, tak boleh I2 sebab I2 dah ada belah sini. Saya label I3. Sini I4 dan sini I5. Okay, let's say lah macam tu. Okay, so untuk node pertama, node 1, apa dia punya KCL? I1 sama dengan I2, I
3 tambah I4 kan. Sini I3, sini I4. Okay. So I1 kekalkan dia sebagai I1 sebab kita nak sebutan I1 tu. Dan I3 apa? Convert into V over R. So V1 minus 0 divide with 4 lah. Okay. Plus with I4 V1 minus V2 over 2. So yang sini you simplify lah yang ni simplify tu maksud saya satukan pendarab kepada V1 dan pendarab kepada V2. So in this case 1/4 plus 1/2 V1, okay, minus with 1/2 V2. So you ada satu sebutan lah I1 kat sini. Ini sebutan pertama. Okay, macam mana dekat note kedua pula? Note kedua, currents in ada 2. I2 plus I4. Current masuk kan? Currents in ada 2. Currents out ada 1. I5. So I2 sama dengan I5 minus I4. I5 apa dia? Sebutan I5. V2, V2 minus 0 over 8. I4 pula V1 minus V2 over 2. Okay. And ni pun sama. Asingkan ikut dia punya pendarab tu. So daripada equations ni, I2 sama dengan negative 1/2 V1 plus with 1/8 plus 1/2 minus minus it's plus lah V2. Ini equation kedua. So daripada dua equation ni, what you have to do right now is just you compare balik dengan general equation yang you tahu berkaitan dengan Y parameter lah, Y11 V1 plus Y12 V2. Lagi satu, I2 equals to Y21 V1 plus Y22 V2. So daripada sini, you boleh compare. Yang ni I1, yang ni I2. So Y11 sama dengan apa? 1/4 plus 1/2. 1/4 tambah dengan 1/2 sama tak dengan 0.75? Sama kan? So 0.75 Siemens. So Y12 yang sini negatif 1/2, negatif 0.5 lah Siemens. Y21 yang ni pendarab kepada V1 negatif 0.5 juga ataupun negatif 1/2. Y22 sekarang ni 1/8 tambah 1/2. (0.625). Okay, ini kaedah kalau you nak guna method nodal analysis. Tapi tetapi dia sama macam case Z parameter sebelum ni, dia tak semua circuit senang nak guna nodal analysis. Especially bila circuit you melibatkan banyak node. Sekarang ni okey lah, you just ada 2 node yang you directly boleh jadikan dia sebagai V1 and V2. What about kalau you ada 3 dia punya branch tu? You akan ada V1, V2 and V3. Macam mana nak buat? Boleh buat tapi it will be a bit more complicated lah. Sama macam kita tengok semalam untuk 3 mesh tu kan, kita nak kena buat substitution. Sama juga case dia. Okay, tapi dekat sini apa yang boleh kita conclude adalah yes, you can use nodal analysis. Nodal bukan mesh. Untuk Y parameter, you can use nodal analysis to get the equation and compare with the original equation untuk dapatkan Y parameters. Okay. So boleh try guna untuk exercise 4 ni nanti. Kalau you nak try buat guna dua-dua kaedah tu, try lah guna exercise 4 untuk buat. Tapi if I'm not mistaken, exercise 4 ni saya try buat memang dia punya nodal analysis memang akan ada 3 node. 1, 2 dan 3. So you kena buat substitution di situ. You boleh try buat exercise 4 ni dan juga exercise 5.
pun sama. Boleh guna dua-dua kaedah. Nak guna mana-mana pun boleh. You nak buat kaedah by definition yang Y11 sama dengan apa, Y12 sama dengan apa tu boleh juga. Ataupun you nak guna nodal analysis. And in this case, exercise 5 ni, bila pakai nodal analysis akan ada tiga node jugalah. Sini V1, sini V2 dan kat tengah ni akan V3. So sebutan yang guna V3 ni you jadikan substitution dia, cari V3 sama dengan apa, masukkan dalam equation V1 and V2. Okay, untuk you removekan salah satu equation so that you can represent that in the form of original equations of Y parameter yang I1 equals to Y11 bla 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 tu lah. Okay, boleh try buat yang ni dan yang exercise 4 tadi. Okay, so disebabkan yang ni tak ada jawapan, so saya jadikan yang ni sebagai assignment. Exercise 5 ni sebagai assignment tambahan yang saya mention semalam, I will use that untuk saya tak sure lagi, saya tengok dulu, saya kumpul je dulu assignment. Lepas tu saya adjust lah mana yang saya boleh bantu so that you punya markah coursework tu boleh naik sikit. Okay, mungkin saya top up dekat bahagian test ke, but make sure you submit lah. Saya belum letak apa-apa dekat author. I will do that mungkin dalam sehari dua ni lah, tapi due date minggu depan. Okay, don't worry. Usually saya akan bagi seminggu lah tarikh due date. Macam contoh macam assignment minggu lepas kan hari ni due date. So assignment yang ni mungkin minggu depan lah due date. Jadi this is going to be your another assignment. Assessment lah, I call that assessment because I'm not sure yet to calculate it as part of your 10% ataupun saya nak guna untuk cover test. Okay, tapi yang tu nanti saya kira-kira kemudian. Cuma sekarang ni kita nak kena teruskan perjuangan. Okay, hybrid parameters. Kita teruskan kepada hybrid parameter. So Y parameter itu je lah yang you kena tahu. Dia sama je method dengan Z parameter yang kita tengok semalam. Cuma equations dia berbeza. Dan kalau method kedua tu instead of mesh, you kena guna nodal. Itu sahaja. Okay. Jadi saya boleh teruskan ke ni? Boleh. Selalu memang macam cakap seseorang. Kalau online biasalah. Hybrid parameters, kalau kita tak boleh nak express the parameters in Z and Y parameter, we can use hybrid parameters. So hybrid parameters, this is the equations. V1 equals to H11 I1 plus H12 V2. I2 equals to H21 I1 plus H22 V2. Ini dalam sebutan matrix dia lah daripada atas ni. Then untuk kita dapatkan H11 and H21, what we need to do is basically output port kita kena short circuit sebab kita nak jadikan V2 tu kosong so that kita boleh remove this one. Okay, remove these two. So jadi H11 ni you akan dapat V1 over I1 and H21 I2 over I1. Okay, and yang ni unit ohm, yang ni unit skala lah, tak ada unit sebab dia I bahagi dengan I. Ampere bagi ampere, unit dia tak ada. Okay, input dia if I'm not mistaken voltage source saya rasa ni voltage current source ataupun voltage source, dua-dua boleh. Okay, ini macam mana nak carilah untuk H11, H21. Untuk H12 dan H22 kita nak dapatkan sebutan dua ni V1 over V2 and I2 over V2.
Okay, what we have to do is kita kena open circuit. Open circuit dekat input port sebab kita nak I1 ni kosong. Okay, equation asal dia mana? Susah betul lah ada animation ni. Ni. Equation asal ni I1 kan kat depan ni. So kita nak remove this equation. What we need to do jika kita nak remove adalah kita H2, H12 and H22 input port kita kena open circuit so that I1 sama dengan kosong. Okay. Output port kita sambung kepada voltage source. Yang ni input port kita sambung current source. Okay. So kalau you perasan ni, untuk dua ni, kita guna kaedah macam Y parameter. And untuk this one, kita guna kaedah macam kita buat Z parameter. That's why lah nama dia pun hybrid. The combinations of. Okay. And nak kena lagi sekali lalu ni. So kita terus tengok pada example lah. So that you mungkin lebih mudah untuk faham. Example 7 ya. Okay. So given to you this circuit. You ada 2, 3 dan 6. Okay. So, kita buat satu-satu macam tadilah. Untuk hybrid ni dia tak ada boleh guna mesh ataupun nodal. Memang you kena guna kaedah by definition ni lah. H11 and H21. Okay, H11, H21 kena buat apa? Output port kena short kan? Input port current source lah. 2, 3, 6. Output port short. Okay, this is I1. Voltage across is V1. V2 equals to 0. This is your I2. So, macam mana nak selesaikan? Go for equation asal tadi. V1 equals to H11 I1 plus H1 to V2. I2 equals to H21 I1 plus H22 V2. Okay, so H11 adalah V1 over I1. Macam mana nak cari V1 dalam sebutan I1? I macam biasa, kita staykan dia. V yang kita nak cari dalam sebutan I. So basically kita cari R total lah. R total di sini apa? 3 dengan 6 ni parallel, then series with 2 kan? So 3 parallel with 6 plus with 2. And R total darab dengan I1 you akan dapat V1 sebutan sini. So I1 you can cancel out later on. So 3 parallel dengan 6 is 2 right? 2 tambah 2 4 lah. So H11 sini jawapan dia 4 ohm. H11. H21 is I2 over I1. Sebut lain, tulis lain. So I1 di sini kekalkan. Sekarang ni kita nak I2 in terms of I1. So this is your I1. Okay, current source. Current source akan split dua. I1A dan I1B. Yang kita nak I1A sebab dia relate with I2. So I1A adalah apa? 6 divide with 6 plus 3 times with I1. Itu current divider dia. 6/9 I1. Tapi ini baru I1A. We want I2. I2 is negative I1A. So negative 6/9 I1. Masukkan kat sini. Negative 6/9 I1. Okay, cancel out. You akan dapatlah negative 6/9 or 2/3. 2/3. Unitless lah scalar dia. Sebab I2 over I1 kan. Ampere bagi ampere dapat kosong lah. Tak ada unit. 2/3 sahaja. Okay. Ini kaedah nak cari I1, H11 and H21. Seterusnya H12 and H22. Yang ni yang you kena buat adalah input port. Sebab ni kan you nak hapuskan yang depan. I ni macam mana nak hapuskan? Open circuit ke short circuit? Macam itulah cara you nak tahu. Of course kita open circuit lah. 2, 3 dan 6.
Okay, belakang ni kita sambung voltage source. VS plus V2, I2. So sini I1 sama dengan kosong lah kat sini. And this is your V1. Alright, so H12 is V1 over V2. Ini V2 you kekalkan, you cari V1 dalam sebutan V2. So V1, since this is open circuit, there is no voltage drop dekat 2. So V1 is also the same as V across 6 ohm. Daripada sini, kita boleh pakai voltage divider kan? 6 over 6 plus 3. 9 times with V2, total V. Boleh dapat V1. So daripada sini, we can cancel out V2. Dapat juga sama 2/3 lah. Unitless juga skala sebab V over V. And last one is H22. H22 is I2 over V2. And dekat sini, sama macam kita buat Y parameter, I2 kita kekalkan, kita cuma cari V2 dalam sebutan I2. Nak dapat V2 over here, kita cari R total lah. R total sama dengan 2 ni tak ada boleh ignore sebab open circuit. So yang ada cuma 6 plus 3. Okay, 6 plus 3 untuk R total. So R total 6 plus 3 times with darab dengan I2, you akan dapat V2. That's why finally you boleh dapat 1/9 lah. 0.1111 ataupun you nak letak je 1/9 pun boleh. Sekejap ada battery low pula. Okay, so basically kita dah jawab lah. Untuk hybrid parameter ni, itu je lah yang you kena tahu. Dia complicated sikit. Bukan complicated apa. Dia nampak macam complicated sebab kalau you tak hafal dia punya equation, you memang tak tahu nak letak V1 over I1 ke, I1 over V2 ke, I over I ke, V over V ke kan. Ini kena hafal sikit. Dia once you, kalau you dah hafal, definitely you are going to know how to solve lah. Example 7 ni. Ini ada cara jawab ni sebenarnya dekat dalam slide dia ni. Okay, untuk hybrid parameter pun ada juga exercise. You boleh try lah exercise 5 untuk familiarize yourself with hybrid parameter. Okay. So seterusnya parameter keempat yang kita akan belajar. Kita cuma akan belajar 4 parameter, Z parameter, Y parameter, H parameter dan juga T, transmission parameter. Okay, yang inverse hybrid dan inverse transmission tu kita tak belajar lah. Okay, but just for your information, dia ada. Cuma kita tak belajar dalam kelas ni. Kalau you nak tahu, you boleh dapatkan buku rujukan mana-mana untuk belajar yang lebih details lagi lah in terms of inverse hybrid parameter dan juga inverse transmission. Okay. So untuk transmission parameter pula, ini equations dia. So dia dah tak pakai dah H1112 semua tu. Dia just guna A, B, C, D. Semua huruf besar capital. A, B, C, D. Kalau huruf kecil itu inverse transmission. So, ini sebutan dia V1 equals to A, V2 minus B, I2. I1 equals to C, V2 minus D, I2. Okay, saya pun tak hafal yang transmission parameter ni. Yang saya hafal Z dengan Y dia. Mana ni? Ini adalah definitions dia. Okay, and it is used to express the sending end voltage and current in terms of receiving end voltage and current. So sending end yang port yang 1, receiving end port nombor 2 lah. This is how you can calculate A, B, C dan D. Okay. Based on the original equations as well. Mana tadi ni. So, untuk you dapatkan A dan C, to get A
and C, what you need is basically you nak I2 ni cancel out. Cara untuk cancel out I2 adalah you open circuit dekat output port lah. Okay. And untuk dapatkan B dan D, you nak yang belah depan ni. Tapi you nak cancelkan dia. Untuk voltage nak cancelkan input port, you kena short circuit lah. This is the equations bila you dah short circuit ataupun open circuit di bahagian input output tu. Okay, so kita tengok exercise. Walaupun dia exercise sebab saya tak ada example untuk transmission parameter, I just try implement sahajalah. V1, ini original equations. A V2 minus B I2. And then lagi satu, I1 equals to C V2 minus D I2. Okay, ini original equations there. So, what can I do to calculate A and C? Kita nak A and C, kita kena remove bahagian belakang. So, nak remove belakang, what we can do is basically kita open circuit lah sebab kita nak removekan I2 kan. So, I2 equals to 0. 5, 10 and 15. Right? And depan ni you sambung lah. Selalunya kalau kita open circuit, kita sambung voltage V1, I1. Okay, and this is V2. So A equals to V1 over V2. So V1, let's say kita kekalkan V1 sebab dia source. Kita cari V2 dalam sebutan V1. So, disebabkan sini open circuit, there is no voltage drop dekat 10. So this is also V2. Kita boleh guna voltage divider, which is 15 bahagi dengan total 5 tambah 5, 20 darab dengan V1. Okay. So daripada sini, kita boleh dapat 20 per 15 lah kan. 4/3. Jawapan dia A adalah 4/3. Dia skala sebab V1 bahagi V2. Untuk C pula, C adalah I1 over V2. So I1 is how to calculate I1 from V1. I equals to V over Z. I1 equals to, disebabkan kita dah ada V2 dalam sebutan V1, kita ambil je bawah ni 15 per 20 V1, and kita nak I1 ni dalam sebutan V1 lah, yang kat dalam V1, I1 dalam sebutan V1, betul. So how to calculate I in terms of V1? Kita cari R total, V over R total dapatlah I1, right? So V1 over R total dia 15 tambah 5 lah 10 sebab open circuit. So 20. So V1 can be cancel out di sini. Yang tinggal cuma 20, 1 per 20 bahagi dengan 15 per 20. Dekat sini if you rearrange the equation, you will get 1 over 15 and the unit is Siemens sebab I over V. Okay, ini untuk C. Untuk calculate B dan D, you nak bahagian belakang. So yang depan ni yang you kena remove. To remove V2, output port kita short circuit. Okay. So you ada 15, 5, 10. Input port, you boleh sambunglah current source. I1. This is V1. And V2 equals to 0. This is I2. So B, kita cari D dulu. Okay, sebab kita akan guna equations daripada D untuk cari B. So D is I1 over I2. Then cari I2 dalam sebutan I1. Sorry, D adalah I1 negatif negatif. Sebab negatif ni. I1 over I2, I1
negatif. I2 dalam sebutan I1. So this is I1. This is I1A, I1B ke bawah. So I1A equals to 15 divided with 25 times with I1. So I2 is negative I1A. Negative 3/5 lah di sini I1. Saya 15 bagi 25 3/5. So dekat sini you boleh masuklah negatif 3/5 I1. Negatif dia akan cancel out, yang tinggal cuma 5/3. I1 pun boleh cancel out. Unitless sebab I divide with I. Itu untuk D. Untuk B pula, kita boleh guna equations negatif B1 over I2. Based on original equations, kita remove yang depan. So tinggal yang belakang je. Tapi belakang tu negatif. That's why ada negatif di sini. So di sini negatif. I2 ni kita ambil value yang sama. Negatif 3/5 I1. V1 kita cari dalam sebutan I1. How to do that? Basically cari R total lah. So R total dia 10 parallel with 15 plus with 5. Plus with 5 you dapat R total. R total dia darab dengan I1, dapatlah V1. So I1 you can cancel out di sini. Kalau you kira 10 parallel dengan 15, dapat 6 tambah 5 11. Negatif akan cancel out lah. Kalau you kira-kira nanti you akan dapat di sini 18.33. Unit dia adalah ohm sebab V over I. Okay, itu adalah transmission parameter. Okay. Dah pening dah tu kan? Kita dah belajar hari ni Y parameter, hybrid parameter, transmission parameter. Okay, sekarang ni kita nak tengok method ketiga. Dia ada, kan hari semalam saya bagi tahu method pertama by definition. Method kedua, kalau you nak pakai boleh guna mesh ataupun nodal untuk X dan Z dan Y parameter. Dan lagi satu adalah kita dapatkan parameter yang ditanya based on parameter lain yang kita tahu. Contoh. Okay. So, dia sebenarnya ada table lah. Ini contoh table untuk Z, Y, hybrid dan juga transmission parameter. Dalam appendix 1 yang saya share dekat author tu dia ada 6. Z, Y, hybrid, inverse hybrid, transmission dan juga inverse transmission. Tapi ini untuk 4 parameter sahaja. So macam mana you nak selesaikan? Contoh example 8. Dia bagi Y parameter, dia suruh you kira Z parameter. Ini contoh lain untuk dapatkan parameter lah. Daripada parameter lain, you boleh cari this other parameter. So macam mana nak cari? You memang kena pakai table dia. Okay, bukan boleh suka-suka cari. Contohnya kat sini dia bagi Y parameter kan. You tengok sini. Daripada Y nak tukar kepada Z. Ini Y, originally Y kat sini. Kita nak tukar kepada Z parameter. Ini Z Y. Ini transmission, ini hybrid. So daripada Y, kita nak convert kepada Z. Kita akan guna this one lah. Okay, this one. So kalau you tengok dia punya equations, Y22 over delta, ada delta Y. What does it mean by delta Y? Itu delta yang kita cari biasa tu lah. So delta, contoh kat sini delta Y adalah 0.5 negatif 0.2, 0.2 dengan 0.4. So dia adalah 0.5 darab dengan 0.4 tolak dengan negatif 0.2 darab dengan negatif 0.2. Contoh. Okay, sama macam kita buat untuk kaedah chapter 4 sebelum ni. 0.5 darab 0.4 tolak dengan, so you akan dapat
0.2 kuasa 2 0.2 tolak 0.16 kat sini. Ini adalah delta Y. So, Z dia adalah, tadi apa? Y22 bahagi dengan delta Y kan? Contohnya. So, you terus kira je guna equations ni. Y22 dia berapa? 0.4. 0.4 bahagi dengan 0.16. Dapat 2.5 untuk Z11. Z12 pula berapa tadi? Negatif Y12. Negatif Y12 divide with delta Y. Y12 berapa? Negatif 0.2. So negatif Y12 negatif 0.2 bahagi delta Y 0.16. 0.2 bahagi dengan 0.16 dapat 1.25. Okay. Cari pula untuk Y Z21. Sorry. Z21 is negative Y21 divide with delta Y. Negative Y21 over delta Y. Negatif Y21 berapa? Negatif 0.2 bahagi dengan 0.16 which is delta Y. 0.2 dapat sama 1.25. And then last sekali adalah Z22, Y11 divide with delta Y. Y11 divide with delta Y. Y11 is 0.5, delta Y 0.16. 0.5. Dapatlah 3.125. So ini adalah sebutan Z parameter dia lah. 2.5, 1.25, 1.25, 3.125 unit semua ohms. Ini cara macam mana nak convert daripada Y kepada Z. So kalau ada soalan yang tanya daripada Z kepada Y, daripada Z, ini Z kepada Y ke bawah lah. So ini yang you kena guna. Okay. So, dan seterusnya untuk transmission dan hybrid pun macam itulah. Kira lah kalau daripada hybrid nak tukar kepada Z parameter dan guna yang ni. Hybrid kepada Y guna yang ni. Hybrid kepada transmission guna this one. Okay. So, pengiraan delta tu adalah guna kaedah yang sama macam chapter 4. Dan sebutan Y11, Y12 semua tu adalah dia punya value dia lah. Okay. Dia akan bagi. Alright, so saya teruskan sikit lagi. Large complex network may be divided into sub-networks. Okay, sub-network are modeled as two-port network interconnected to form original network. Interconnection antara two-port network ni pun boleh jadi. Dia bukan setakat two-port network sahaja, dia connected pula. Dua-port network, two-port network and another two-port network. And dia punya connection ni can be either in series, parallel or cascade. Okay. Series, parallel or cascade. This is the example. You nampak memang complicated lah. This is the example of a series connection. You ada satu two-port network. You ada dua lah sebenarnya. This is one two-port network and this is another two-port network. It is connected in series. Ini bentuk dia. Okay. So what you have to calculate is actually you cari satu-satu two-port network. Untuk bahagian A dan bahagian B, you tambah dua tu, you dapatlah the overall two-port network punya Z parameter. Okay, tu contoh dia lah. Macam tu cara. Ini adalah connection kalau two-port network is connected in parallel. Okay, kalau parallel pun kita cari satu-satu Y parameter untuk the first port, Y parameter second port, and then you add those two together, dapatlah yang dia combine secara parallel. Alright, ini sambungan secara cascade. Kalau disambung secara cascade, you kena cari satu-satu menggunakan transmission parameter. Tapi dia punya total transmission you kena darab, bukan tambah. Okay, so series, parallel, cascade. Series guna Z parameter, cari satu-satu, tambah. Parallel
guna Y parameter, cari satu-satu dan tambah. Cascade, guna transmission parameter, cari satu-satu dan darab. Okay, that is how you calculate the transmission parameter lah. Ini adalah example macam mana nak cari untuk parallel connection. Ini parallel connection antara dua two-port network, dia connect secara parallel. And bila parallel, kita akan cari Y parameter. And soalan dia tanya total parameter lah, total Y parameter. So you kena cari Y parameter atas, Y parameter bawah, then combine it together dengan cara tambah. Okay, you just tambah. Ini adalah solutions dia. Okay, you boleh tengok kat sini macam mana daripada value yang dia letak, sebab kat sini dia dah dalam sebutan Siemens kalau you perasan. So kalau dia dalam sebutan ohms, dia lain lah. So ini adalah dia punya Y parameter untuk upper port. Ini Y parameter untuk lower port. And then what you have to do is just tambah dua-dua tu lah. Alright, untuk dapatkan combination of two port parameters in parallel. Alright, so kenapa saya laju kat sini? Sebabnya final tak masuk. Okay, saya just nak tunjuk pada you connections untuk two port networks ni. Alright, so basically kita dah habis untuk chapter 6. Kita dah habis. Yay. Okay, Alhamdulillah. So untuk chapter 6 ni, fokus kat mana? Untuk final, fokus dekat Z dan Y sahaja. Okay. Fokus pada Z dan Y parameter sahaja. That's why yang belakang-belakang tadi tu saya laju. Sebab saya pun tak nak take so much time focus on things yang tak masuk final lah. Tapi I still have to cover sebab benda tu dalam syllabus kan. So focus more on Z and Y. Make sure you hafal, ada dalam kepala equations dia, kita tak bagi. Lepas tu familiar yourself macam mana nak selesaikan untuk different connection. Kalau you boleh try dulu, tengok diri you prefer nak guna kaedah by definition ataupun nak guna mesh analysis, nodal analysis. Okay, tengok yang mana you rasa you lebih faham dan lebih senang untuk you, focus on that. Okay, tapi dua-dua kena prepare untuk Z dengan juga Y. Okay, so untuk chapter 6 ni itu je lah. And jangan lupa nanti assignment saya akan masukkan dalam author. So please nanti tengok balik author lah. Jangan tiba-tiba mentang-mentang minggu depan cuti. Saya tak tengok, awak tak tengok langsung author. Nanti tak perasan ada assignment, rugi je kat situ. Sedangkan saya buat ni adalah untuk bantu you prepare for final and also bantu you untuk top up markah coursework. Okay. Kejap saya nak baby panjang-panjang lebih-lebih, tak boleh saya stop recording dulu. Nanti orang dengar. Yang belakang ni dia tak boleh dengar dua kali. Dia kena dengar time dalam kelas je. Walaupun 17 orang je kan datang hari ni. Tak kisahlah. It's your lucky day lah kalau yang mana kebetulan you memang dengar hari ni. Okay, yang lain mungkin nak tengok video kan, tak nak face to face. So yang ni saya off record lah, tak ada dalam video tu sebab tak ada masuk dalam konten lah kan. Stop sharing Okay, so untuk chapter 6 ni, saya ulang lagi sekali, focus more on Z dengan Y parameter. Ada soalan teori, soalan calculation pun ada. Okay, so make sure you familiarize yourself with how to calculate Y dan Z parameter. Okay, kena juga, kena guna dan kena hafal 4 equation tu. 2 untuk Z, 2 untuk Y. Okay, lepas tu untuk apa lagi exercise preparation for final,
buat example dan exercise dalam lecture slide ni pun dah memadai. Okay, sebab tutorial kalau tak silap saya macam tak ada. Tapi kalau saya ada soalan-soalan ekstra tu bolehlah nanti saya masukkan. Final kita 20 hari bulan kan? Kalau tak silap. 20 hari bulan. Saya tak sure sama ada saya jaga ke tidak. Sebab bila yang lecturer section banyak ni, selalunya tak semua lecturer ke 6 section tu akan ada. Mungkin separuh daripada lecturernya sahaja yang ada, lecturer subjek lah. And separuh lagi tu kena cover untuk other subjects. I'm not sure sebab jadual jaga exam belum keluar. Cuma jadual final sahaja yang dah keluar. So saya tahulah paper saya ada 20 hari bulan, 27 hari bulan. Okay, dua-dua kena hari Khamis. Aduh, petang pula tu. Apa yang nak cakap? Okay, since this is our last synchronous online meeting, minggu depan hari Ahad dan hari Isnin, kalau orang tanya, you jangan cakap tak ada kelas. Okay, saya masih buat kelas. Cuma dia dalam bentuk asynchronous. Asynchronous ni maksud dia, saya share video, you study melalui video. Okay. Cumanya kenapa saya kejar untuk settlekan syllabus sehingga hari ini, so that saya tak nak ajar you something new dalam video. Okay. Dalam video tu nanti mungkin just a recap ataupun saya mungkin sharing how to answer final exam question ke, macam tu lah. Okay, tapi akan ada video. Maksudnya bukan tak ada kelas ni, bukan kelas cancel. Kelas masih ada. You jangan ngada-ngada cakap dekat lecturer lain kelas tak ada pula. Kelas masih ada. Cuma itu memang saya tak boleh nafilah silap saya. Saya tak perasan tarikh yang sepatutnya kelas asynchronous hanya Selasa dan Rabu. Jadi kelas kita hari Ahad Isnin, disebabkan you all mungkin dah ada yang dah ambil tiket semua, saya tak naklah memaksa untuk balik join kelas face to face hari Ahad tu. So that's why I'm thinking, okay, kita buat sort of asynchronous class lah. Bukannya macam ni, ini team meeting ni kita panggil synchronous class. Synchronous class ni kita dah tak buat, dah tak ada lah maksudnya. You nak dengar saya face to face macam ni, online ke ataupun face to face, tak ada dah. Okay, yang last meeting kita adalah hari ni. Okay, untuk minggu depan kelas ada, cuma dalam bentuk asynchronous. Saya akan share video, you study daripada video tu lah. Study ni maksudnya ada possibility ada orang yang tak tengok lah video tu. Ada possibility, ada orang yang tengok, ada yang tak tengok. Depend lah, kalau you nak the knowledge, mungkin tengok lah kan. Lepas tu, itu that part tu, dia lebih kepada preparation untuk final exam lah. Memandangkan syllabus kita dah habis. Okay, so saya akan fokus lebih kepada macam mana nak prepare, dan juga lagi satu yang test hari itulah mungkin saya share how to answer macam tu. Okay, sorry. Apa lagi so yang belum submit adalah satu assignment yang kedua kan. Assignment kedua hari ni due. Saya akan bagi lagi satu yang exercise berapa tadi saya tak ingat dah. Ada lagi satu tu, itu due minggu depan. Sekali dengan projek pun due, saya dah extend, dalam author dah extend kepada 3 hari bulan. So semua you punya assessment supposedly ada pada tangan saya by 3 hari bulan tu semua dah clear. Projek ni, assignment segala-segalanya dah submit. Clear pada saya, dapat pada semua. Okay. So hopefully lah I can try my best untuk dapatkan markah coursework tu sebelum you all final lah, at least. Right. For those yang nak tahu lah, kalau tak nak tahu sebab ada dalam sistem je kan, nanti once saya update sebab terus ada dalam sistem. Jadi tak adalah you tertanya-tanya. Alright, so since this is my last class, last meeting you guys
online macam ni. So saya dengan ini Syekh mengumumkan saya minta maaf lah kalau ada terkasar bahasa selama saya mengajar dari sepanjang tempoh satu semester ni. Ternaik suara ke, termarah ke apa ke, I'm really sorry. Hopefully we still going to be meeting in the near future lah. Okay, and I wish you all the best untuk final examination nanti. Hopefully kalau boleh semua lulus lah at least semua lulus. And I really wish you guys can perform well. I'm looking forward lah to have more than one person untuk dapat A or even A+. You still can get that even though markah test tak berapa nak cantik sangat. Tapi jangan risau part tu, saya dah cakapkan saya ada backup plan nak buat macam mana, nak bantu. Tapi jangan berharap lah. I will try and do it. Okay, that's why saya off record ni tadi. So siapa yang ada je lah boleh dengar. Okay, so thank you for your patience throughout the semester. Satu sem sekejap je rasa. Face to face meeting kita pun berapa kali je, disebabkan cuti lama, banyak cuti dan juga ialah kekangan masa dan ruang di pihak fakulti lah. That's why dia minta kita buat kelas online untuk hari tutorial ni, sebab kelas 5-7 kan ruang kuliah dia auto off aircon, jadi daripada kita berpanas-panas di kelas, baiklah kita di bilik hostel masing-masing belajar dengan tenang. Alright. Jadi kalau ada siapa-siapa ada soalan, nak tanya apa-apa, you can always WhatsApp me. Macam hari ni saya happy sangat. Lebih daripada seorang. Selalunya nak dapat yang WhatsApp tanya soalan tu susah. Tapi hari ni ada few tanya, walaupun tanya soalan assignment, I don't mind. Saya explain je. Cuma kena bear lah dengan masa, tempoh saya menjawab. Kadang-kadang saya ada urusan lain ataupun saya tak ada kalkulator. Masa awak tanya tu, saya perlukan masa lah untuk saya check balik kan. Jadi tu sahaja untuk kelas hari ni dan kelas semester ini. Untuk minggu depan, please check out the portal platform lah. Okay. Ada apa-apa nak cakap tak? Tak ada. Doktor nak tanya tu. Ya. Memandangkan doktor membuat soalan kan exam. Memandangkan doktor membuat soalan exam kan? Sekejap. Okay. Sekejap Okay, tengah karang. Okay, dengar tu. Memandangkan doktor buat soalan exam kan? So nanti doktor pun boleh share sikit lah. Share soalan-soalan final juga kan, contoh-contoh. Yang sama dengan Okay. Tips. Tips. Dah saya bagi tahu sekarang ke saya buat video later kemudian? Okay. Okay. Saya buat video lah. Saya rasa lebih mudah macam tu. Masa saya buat video sharing untuk jawab soalan nanti, saya share sekali tips untuk SEM ni, macam untuk awak prepare lah for final examination. Boleh macam tu? Boleh. Dia punya ni lah, overall part mana yang perlu fokus untuk each particular chapter tu, saya akan mention sekali nanti. So nak tak nak you kena tengok video tu kalau you nak tahu. Macam tu. Boleh? Okay. Boleh. Boleh, madam. Thank you, madam. Okay. Sedih.
Sampai situ je lah kelas kita hari ni. Jumpa. I see you when I see you. Okay? Jumpa InsyaAllah final lah doktor. kalau ada umur panjang. Okay? So, selamat Hari Raya. Ya doktor. Hati-hati di jalan Thank you, raya. madam. Selamat Hari Raya, madam. Take care Thank you, doktor. doktor. Thank you, madam. Thank you, doktor. Thank you. Selamat raya. Minta Bye. maaf. Thank you, doktor. Thank you, doktor. Thank you. Welcome. Bye. Thank you, doktor.